kita lihat dulu eh kita kita tengok dulu uh, floor plan ni okey dalam buku so you pun boleh tengok measurement dia macam yang ini dinding ni memang 5000 mm eh so dinding ni memang 5000 mm memang kita dapat tengok uh, kita dapat lihat ni dekat buku so buku ni dah cakap eh untuk computer lab uh, memang a uh, 5000 mm computer lab tu So computer lab punya panjang ni 5000 mm. Dia punya lebar ni 6000 setengah. Tengok dia dah cakap dah. Okey, panjang yang belah sini kita ikut 5009 lah kat sini. So sini pun akan jadi 5009 eh. Sebab kita ikut dinding yang atas tu. Okey, so you pun boleh tengok dekat bahagian tingkap dia tak ada dimension. Bahagian tingkap tak nyatakan dimension. Okey. So, dimension tak ada. So, maksudnya tak boleh buat eh. Bagian tingkap ni tak dapat lah nak buat sebab uh, dimensionnya tak ada. Okay. Uh, tapi, dekat dinding kecil ni ada. Uh, dinding kecil ni ada 1,003. So, kita boleh buat yang tu dulu. So, follow with this. This. And this. Okay. So I will do it okay. Uh, nanti you pun boleh tengok juga Dekat di hadapan paparan screen Okay, I akan tunjuk Okay, I click line dulu I click line Nanti I will click on any point on the top lah So I akan start mana-mana point di atas So I click dulu kat atas ni uh, lepas tu, I pola track ke kanan. Okay, I pola track ke kanan. <coughs> okay, I pola track ke kanan. Dan uh, Panjang dia untuk dinding ni Ialah 5000 eh. So, tak 5000 Tekan enter ha. Okay Lepas tu, I pull track ke bawah Okay, I pull track ke bawah Okay, macam ni Okay, panjang dia ialah RM6,500 Okay, tak RM6,500 Lepas tu, saya tekan enter uh, ha. Yang ini dinding ni pula I pull track dia ke kiri Lepas tu, I masuk kat ukuran dia As indicated in the book eh. So, tak 5,900 setakat enter ni. Okay, sepatutnya boleh buat tingkap. Tapi tak boleh buat sebabnya ukuran dia tak ada. Okay, so I tak dapat buat lah sebab ukuran dia tak ada kan. Uh, so, cannot do lah eh. Uh, I cannot do uh, yet. Okay, tak boleh buat lagi. Uh, so, kita hanya buat dinding yang mana kita tahu measurement dia saja. Yang mana kita tak tahu sepatutnya kita tinggalkan dulu eh. Jangan buat lagi maksudnya Maksudnya I kena I terpaksa escape lah So I terpaksa escape So I tekan escape dulu Okay lepas tu I click line I click line Then I click dekat hujung ni Hujung line ni I click I pola track ke bawah I type 1003 ha, Ni dinding ni Dinding kecil ni lah Dan memang I dah tahu measurement kan Tekan enter Okay so I Letak mouse I dekat bawah ni Okay I letak mouse I dekat bawah ni Okay, nanti objek snap dia keluar tapi I tak klik. Okay, uh, I tak klik. <coughs> I anjak aje mouse I ke atas. Uh, I gerakkan mouse I ke atas. Uh, nanti dia jadi objek snap track macam ni tau. Uh, lepas tu, baru I klik. Uh, dah sampai macam ni, baru I klik. Okay, letak je mouse I, mouse you di bawah. Tapi jangan klik eh. Uh, letak mouse you di bawah nanti objek snap dia keluar kira kita kira referencekan sajalah kat bawah tu jangan klik dan terus naik ke atas anjakkan mouse you ke atas dan sampai dua projection keluar macam ni ah uh, barulah you klik okey barulah you klik dan letakkan mouse you di hujung ni untuk habiskan dia klik dan tekan escape dan tekan escape ah uh, okey so Nanti kita akan offsetkan dinding ni sebanyak 100 mm tapi dua kali ke kanan eh. Okey sebanyak 100 mm tapi dua kali ke kanan. So I akan klik offset button. Okey, ini offset button I. So bila I klik offset, nanti command dekat bawah disuruh I masukkan distance. So I type 100 dan I tekan enter. I tekan enter. Okey, I klik objek ni dan I klik jauh ke kanan. Okey sebab I nak offset kan dia ke kanan kan. So I I klik jauh ke kanan, klik klik balik garisan yang sudah di offset dan I klik jauh ke kanan. I klik. Lepas tu I tekan escape. I tekan escape. Okey. Okey, dan you kena tutup tau. Uh, yang dinding ni terbuka ni you kena tutup. Boleh guna line biasa saja tutup. So I klik line, I click sini I tutup sini click uh, ha, Tekan escape Okay I click line I click kat sini I click kat sini Okay I tekan escape Kira I guna, <coughs> I, guna um, I guna Line button saja. I guna line command saja Untuk I tutup garisan yang terbuka tu So I click line I click sini Polar track Okay ini ialah 2780 tekan enter okey uh, ini boleh track ke bawah 2000 tekan enter ok, i klik ke kanan okey ini ialah 1219 uh, boleh boleh lihat kan balik dekat uh, buku youtube 121994 so uh, points 94 yang dekat bawah ni memang tak tahu dinding kat bawah ni memang tak tahu Uh, boleh guna object snap track untuk cari dia punya <coughs> dia punya measurement dinding So I letakkan mouse I kat sini. Okey nanti I object snap track sampai dah sini. Okay, sampai sini. Okey lepas tu I klik dan uh, I klik. Okey? Boleh guna object snap track. Ha. Uh. <coughs> Okey. Sekarang ni bahagian computer lab, bahagian admin office bahagian toilet dia tak bagi tahu dimension kan so you kena agak-agak ataupun estimate sahaja Ah, uh, you kena buat macam tracing lah digital trace Okay. so I click line right I click line Okay. I take my mouse right I click and then I click on this corner point on the corner of the wall so I click line and then I take my mouse right and click on this corner of this wall click I click. Okay, and I agak-agak, I estimate saja, lebih kurang, saya so klik sini. Agak-agak uh, -agak ni. I agak-agak je. sebab dia tak bagi measurement, so I agak-agak je. Tapi kira macam kita trace balik lah garisan ni. Uh, nampak? Nanti kan jadi macam ni. kan? Uh, kira macam, macam mana I buat tadi, I click line, memang I click kat hujung dinding ni ah memang I click. Ha, hujung dinding ni memang I click dulu. Lepas tu agak-agak je lah. Okay, sampai sini. Yang belah kiri pun macam tu eh. Click line. Klik sini. Klik sini. Ini pun I agak-agak juga. Okay. Yang computer lab, bahagian computer lab tu pun sama. Bahagian admin office. So, I click line. I click sini. I agak-agak je. Agak-agak je. Okay. Uh, sampai sini. Ah uh, nampak eh ini garisan-garisan yang i trace tadi. Uh, ini garis-garisan yang i agak-agak atau -agak, i anggarkan uh, inilah garisan-garisan digital trace i yang i i buat i lukis menggunakan line command saja. Okey menggunakan line command saja okey. Uh, lepas tu i offset. I akan offset okey tapi selalunya line yang you anggarkan tu Uh, ataupun dinding yang you lukis untuk you buat anggaran tu itulah you punya center line that's going to be your center line so when you offset in this case we are going to offset to 100 mm so i click offset i click this, this, button offset and the command down there will ask specify distance okay uh, dia tanya jarak offset berapa so i type 100 i tekan enter So, garisan yang I lukis tadi tu kan kira center center line kan? So, I click center line ni, klik jauh ke atas. Uh, I click center line ni, I click jauh ke bawah. Okay, so I click garisan ni, center line ni, klik. klik okay, offset ke mana? Jauh ke atas. I click center this line and I click jauh ke bawah. I click this line, klik jauh ke atas, ke kanan. I click this line, klik jauh ke kiri. I click this line, klik jauh ke kanan I click this line, I click jauh ke kiri I click this line, klik jauh ke bawah ha, Macam tu ha. Lepas tu I click jauh ke atas So dia kira line tengah lah Lepas tu I tekan escape I tekan escape okay. Kalau dah habis tu tekan escape ha. Sebab kalau garisan tu tak sampai macam ni Kan kalau I zoom bahagian ni kan Dia ada dua dinding ni Dua garisan dinding ni tak sampai Haa kalau you nak nak sampaikan ataupun you nak temukan, okay, you nak sambungkan dua garisan ni, bolehlah guna command fillet. Click this down arrow over here. Okay, click this down arrow over here and choose fillet. You see, I'm choosing fillet. See, I'm choosing this command fillet. Okay, when you click command fillet, immediately, immediately click on those two lines which you want to join. Uh, okay, kalau tersalah ke apa, boleh je tak you enter tak ada masalah type je u enter uh, macam mana ni nak join line boleh lah guna command fillet buka click this down arrow right choose fillet uh, terus terus saja dah pilih command fillet ni terus saja klik dua garisan yang ingin disambungkan tu uh, Okay lagi satu kalau kita nak trim kalau kita nak trim kena ingat eh kalau nak trim tu macam ni klik button trim uh, klik button trim okey jangan lupa tekan enter dulu eh klik button trim okey klik button trim jangan lupa tekan enter dulu satu kali dekat keyboard uh, barulah kita boleh trim mana-mana segmen yang kita tak nak uh. dan komen ini komen ini adalah berterusan eh berterusan uh, kalau you nak terus-terus buat yang lain pun boleh juga tapi macam i i escape dulu I tekan escape dulu. Kira I patahkan command Uh, I hentikan command ni kan. Uh, lepas tu kalau I nak kalau I nak sambungkan dua garisan ni. So macam mana I nak sambungkan dua garisan ni. I boleh lagu guna command fillet. Uh, I click fillet kan. Klik fillet. Lepas tu terus je klik dua garisan ni. Untuk I sambungkan. Kalau I nak trim. I klik button ni. Buka ni pilih trim. Okey, lepas tu tekan enter dulu eh. Kena tekan enter dulu. Uh, boleh trim part yang kita tak nak tu kan? Kita trim dulu. Lepas tu kita tekan escape. Uh, kita tekan escape. Ni ah uh, okey, sepatutnya garisan center line akan bertembung dengan garisan center line yang lain ataupun center line akan bertemu eh dengan center line yang lain. So, lihat eh center line ni sepatutnya bertemu eh dengan center line ni. Uh, sepatutnya So kalau dia tak kalau dia tak bertembung you yang kena tembungkan. Klik uh, garisan center ini. ni. Okey, I click garisan center ini. ni. I click on the blue dot. Okey, I click on the blue dot and then I stretch. I stretch saja. Uh, sampai sini. Nampak? Uh, dia sebenarnya kalau you select garisan tu Kan dia ada keluar yang blue dot tu kan Nah, uh, Dia ada keluar blue dot tu So you boleh klik tau kat blue dot tu uh, Boleh klik Lepas tu you boleh ni lah boleh stretch sajalah You nak sampai di tahap mana uh, Macam tu uh, Tekanlah escape Maksudnya center line ni bertembung kan eh, Dengan center line lagi satu ni Okey, So dah dapat dah Yang itu dah dapat So kira segmen ni dengan segmen bawah ni I nak trim kan So I click button trim Jangan lupa tekan enter satu kali Dekat keyboard Dan I trim Nampak? Uh, tengok So dah jadilah macam dalam buku kan Uh, kan dia jadi sebiji macam dalam buku Betul tak uh, Tekan lah escape okay, Tekan escape Okay I press escape right uh, And now I'm going to attempt to do for the door Okay I want to do for the door right now And um, For the standard length of the door is 900mm 900mm is the standard length Or standard width of a door Is approximately around 3 feet okay around 3 feet so you need to draw the L shape of the door first okay so kita kena draw dulu bukaan L pintu tu yang nak menunjukkan uh, arah mana pintu tu buka buka ke dalam ke buka ke keluar ke maksudnya kita kena draw the L shape of the door dulu baru kita buat up yang mengelilingi pintu tersebut uh, so okay I demo eh kat you so, you pun boleh ikut masa I demo tu you pun boleh ikut so I click line I click line so I cuba nak draw bukaan L pintu tu eh so I click line I click mana-mana point di sini I pola track lepas tu I type 900 eh sebab standard width of a door is 900 actually so type 900 enter nampak tak I buat satu bukaan L Okey, lepas tu kan kita kena draw arc center kan. Kita kan kena draw arc center mengelilingi pintu tu kan. So inilah button up. Ha, uh, inilah button up. Cumanya bila you click button up tu kan. You click button up tu. Nanti nampak tak kat, kat bawah command tu. Kalau you, dia ada bagi option center. Tapi you kena panggil lah. Itu yang you kena type. C enter. Type C enter. Center dia kat sini. Klik start dia kat sini. End dia kat sini. Haa. Uh juga, ok so, kira kalau nak buat pintu tu kalau nak buat pintu tu kan uh, you memang nak kena you memang nak kena draw dulu tau bukaan L dia, uh, so uh, you itu draw pakai line biasa lah, cumanya bukaan L pintu tu uh, dia punya standard lebar pintu tu memang 900 900mm tu lebih kurang 3 kaki eh lebih, lebih kurang tiga kaki. Uh, okay Okey, lepas you dah draw uh, arc tu kan, arc center tu, you kena oh sorry, uh, bukan arc center. Kalau lepas you dah draw yang bukaan L tu, maksud saya uh, you kena draw arc center. Uh, kita draw dulu bukaan L tu. Pakai garisan sajalah, pakai line sajalah. Ah. Uh, Ha, barulah kita draw yang up tu kan. Kita kena klik up button tu kan. Okay, barulah kita boleh klik up button tu. Uh, so, yang up button tu kalau you klik. Okay, kalau you klik button tu. Ha, uh, you klik up. Lepas tu, you kena type tau. No. You kena type C enter. Okay, you kena type C. Lepas tu, you kena tekan enter. Uh, lepas tu, nanti dekat uh, command bawah tu, suruh you klik center. So, kalau dia suruh you click center, inilah point yang you kena click. Uh, Ini ialah center. Okay, this is your center. Okay. Uh, and you click, right? And the command will ask you to click for a start point. So, this is your start. That's going to be your start. And this is going to be your end. Okay. Uh, so, kalau nak buat arc center macam mana ni? Macam mana nak buat arc center? Kena klik button arc button dulu. Okay, this is the arc button. Okay, lepas you klik button tu, jangan lupa type C and ha, tu. lepas tu, you kena klik lah center point kat sini. Ni center point. Center point tu mewakili engsel. Kedudukan engsel pintu. Ha, ni kedudukan engsel pintu center. Ini adalah permulaan start tu. Ini adalah ending dia. Klik eh. Okay, dan uh, sepatutnya you boleh move je. So, lepas you dah siap ni boleh move. Uh, kalau you click move, uh, nanti komputer suruh select. Dekat bawah ni dia suruh select. Uh, lepas tu tekan enter. Lepas tu base point you dekat tengah ni. Klik je. Sampailah sini. pak. Okay. Okay, I undo eh. Kalau nak undo boleh tak you enter. Uh, kalau nak undo senang je. Tak you enter. Okey kalau nak move macam ni. Klik move button. Okey, nanti kat bawah command tu dia suruh select you select click dan click select tekan enter. Nanti kat command kat bawah bawah tu dia suruh you click base point kan. So I click base point kat lebih kurang sini di tengah ni klik dan letakkan di tengah-tengah dinding ni. Nampak? Uh, so I click eh, I click nanti dia jadi macam ni. Okey, sekarang ni you kena sempadankan pintu tersebut. Okay, ataupun border kan pintu tu Click line You boleh guna normal line You can use normal line to border it So, I click over here I click over here I tekan escape eh I use my normal line to just border the door See, use normal line Okay, there is one overlapping segment over here Which you need to select and delete Okay uh, Ada satu line yang overlapping kan kat sini yang asalnya daripada pintu yang you buat tadi tu Kan bila you dah buat pintu tu kan Bila you move, you letak kat dinding ni Kan dah jadi macam overlap atau bertindan Ada satu garisan kecil bertindan kat sini Select garisan segmen yang bertindan tu Dan tekan delete ni, you kena delete Clear kan um, benda tu dulu okay, Delete dulu, clear kan benda tu dulu Barulah boleh trim, Klik trim, tekan enter Okay, kena delete eh, garisan yang bertindan tu. Okay, buat satu lagi kat sini. Um, create line. Okay, pola track 900. And, enter. Pola track bawah ni 900. Tekan enter. Okay, lepas tu you tekan escape. Tekan escape. Okay, so sekarang ni kita akan buat dia punya... Dia punya a up center tu. So, I click a. I type C, enter klik kat center kat sini start kat setepi ni uh, end kat bawah lepas tu gunakan teknik yang sama you kena move klik move select enter base point kat sini sampai kat sini Okay, dan uh, you click line right click line dan draw kat sini pula escape click line dan draw kat sini pula escape Okay, select yang overlapping line ni delete dan trim Okay, buat benda yang sama macam you buat tadi lah Uh, tapi you buat pintu di bahagian lain lah pula sekarang. Uh, okay. Okay. So, bila you dah buat pintu tu nanti. Okay. Line-line uh, line -line center line ni, you jangan lupa delete tau. Select the center line and delete off the center line. Uh, delete off the center line first. Okay. Uh, after you insert the door, you can delete the center line. Select the center line and delete. Because selalu dinding-dinding konkrit -dinding ni Ataupun dinding uh, Konkrit di dalam ataupun di luar uh, Kita kena hatch Ataupun kena lorikkan dengan Pattern solid eh? Solid pattern Macam ni eh Okay I click button hatch kat sini Button hatch kat sini Maksudnya button yang digunakan untuk melorikkan kawasan selalunya kalau dinding konkrit ke ataupun dinding apa jenis pun kita kena hatch dengan solid pattern orang panggil so I click hatch ni ok yang pertama-tamanya I guna solid uh, I guna solid ok so ini pattern ni nampak I pilih solid ni. kalau you nak tengok pattern dia penuh klik yang down arrow ni boleh tengok list pattern tu memang I pilih yang pertama tu eh I pilih solid Uh, solid pattern and I click dalam dinding ni I click dalam dinding untuk menunjukkan ia adalah dinding lah uh, click dalam dinding ni click dalam dinding ni lepas tu I tekan enter nampak? Uh, I tekan enter ok, sekarang ni uh, untuk bahagian toilet I pun akan hatch contoh I hatch dengan Pattern I buka eh Click the down arrow I hatch dengan pattern ANSI 37 Okay Nampak eh I memang ada pilih Pattern ANSI 37 Kat situ kan Okay I pilih uh, Hatch yang ANSI 37 ni Tapi ingat Drawing you ni Ialah drawing untuk building Drawing untuk building ni uh, Dia punya size memang beribu-ribu mm Dan uh, Kalau you lihat di sini dia punya scale pun mesti dalam range ribu eh. Range yang ribu-ribu juga. So, I click ANSI 37. So, nampak tak bahagian scale kat atas ni kan? Eh? Ha, uh, okay, I pilih 2,000 I type 2,000. Ha, uh, nampak tak? I type 2,000 kat sini. Okay, uh, 2,000 eh, uh, maksudnya lebih kurang dia punya range skala dia untuk hatch pattern Okay, so bila I dah letak scale I 2,000 kat atas ni. I click je bahagian toilet ni. Nampak dia masuk. Corak tu masuk nampak?